Okay, hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okay, hari ni saya nak share macam mana nak kita cuba baiki dulu hadis yang tak dapat didetect dekat PC kita. Yang ni hadis daripada laptop kawan saya. Dia cakap itu saya cek hadis ya ni, dia tak detect hadis ya. Tapi kita boleh buat cara ni. Yang penting hadis ni tak ada bunyi clicking. Okay, kalau ada bunyi clicking tu memang tak boleh buat apa lagi lah, buang je lah. Okay, kita cuba dulu lah. Kita kena buka dulu skru kat belakang ni semua logic board dia. Lepas tu kita kena bersihkan pin yang dekat sini, pin antara logic board ni dan badan ni lah. Okay, untuk buka dia kalau yang ni dia menggunakan skru yang ni T5 kalau tak silap mata bunga ni. Okay, ada juga hadis lain mata ada punya skru tu lain sikit. Jadi depend dengan tu lah, depend dengan model. Kalau ini macam besar sikit lah, ini Western Digital. Okay, kalau sikit, kalau jenis sikit dia pakai Philips. Philips kecil lah, senang sikit. Okay, kita cuba buka dulu. Toshiba pun pakai Philips. Okay, kita cuba buka yang ni dulu. Balik. Hitachi. Okay, ini menggunakan mata ni. Okay, screwdriver yang saya guna adalah Stanley mata T5. Nampak tak? T5 mata dia macam ni lah, mata bunga. Nampak apa? Okay. Kamu boleh juga gunakan screwdriver yang murah lah, yang kita boleh dapatkan di Mr. DIY ke mana-mana kedai lah, bayang berhampir kan, yang murah lah, macam ni, yang dah banyak kita boleh tukar. Okay, kita cuba buka dulu. Lepas tu kita test. Buka dulu semua skru dia. Okay, ini adalah magnet untuk saya simpan skru. Okay, bila dah buka tu, kita keluarkan logic board dah. Buka dia keluar. Okay, biasanya pin ni yang agak kotor lah. Ini ada kotor sikit lah. Mungkin ada kawasan tu yang tak tersentuh dengan dengan bot tu lah, sebab tu data dah tak sampai. Kita boleh bersihkan menggunakan pemadam. Okay, gosok ya. Gosok jangan terlalu kuat dan jangan terlalu lembut, sederhana. Lepas tu satu lagi pin tadi kita tengok kat sini. Sini. Ini untuk power dia kat sini. Lepas tu yang dekat sini kita slow lah. Ini sini apa? Okay, bila dah siap, cek balik. Okay, lepas tu kita pasang balik.
Okey, kita pasang balik. Kita cuba sambungkan dekat PC. Kita tengok. Kita harap dia boleh jalan. Okey, saya menggunakan modul ni untuk dekat PC, external hard disk ni lah. Dulu tengok macam mana. Okey, kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dah bunyi. Pusing. Okey, kita tengok kat PC. Okey, alhamdulillah. Dia dah muncul kat PC. Alhamdulillah. Okey. Yang atas ni disk kosong ni adalah hard disk daripada PC saya. Yang disk satu ni adalah yang daripada Hitachi tadi tu. Boleh buka tak? Boleh. Alhamdulillah. Okey. Saya harap membantu yang lain lah. Jika menghadapi masalah macam ni, kita boleh cuba dulu buat. Kalau dah buat tu tak dapat juga, apa boleh buat lah. Okey, saya sarankan bagi yang dah buat macam ni, baik kita backup dulu data yang penting dalam ni ke hard disk yang lain, dan saya pun suggest untuk beli baru lah. Lebih baik tukar lah, takut masalah tu datang kembali. Okey, itu saja untuk hari ni. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.